Sementara itu, Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli juga mengakui mencadangkan penyandang kerusi Parlimen Sungai Buloh R. Sivarasa dikekalkan sebagai calon parti pada PRU ke-15 selepas meneliti maklum balas daripada Akar Umbi dan juga pihak yang terlibat. Bagaimanapun, beliau akur dan menghormati keputusan dibuat Presiden Parti Datuk Seri Anwar Ibrahim yang muktamad dengan keputusan yang telah dibuat. Memang ada perbezaan pendapat di antara jawatan kuasa calon dan saya dengan pandangan Presiden. Kerana saya boleh umum terus bahawa saya dan jawatan kuasa calon mencadangkan supaya saudara Sivarasa dikekalkan. Tetapi Presiden Parti ada pandangan yang berbeza dan saya menghormati pandangan dan budi bicara tersebut kerana memang kuasa untuk menetapkan calon ialah kuasa Presiden dalam mana-mana parti pun. Bezanya di dalam PKR, proses itu berjalan.